TV KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua. Seperti biasa, di jam 2 petang anda sedang menonton Mahi di Didik TV KPM. Saya Mira Nazir dan hari ini saya akan menemani anda di rumah selama satu jam. Tetapi hari ini kita bukan berada di dalam bilik darjah ya. Ha, maksudnya hari ini saya bukanlah ketua kelas ke pengawas sekolah ke. Oh tidak, tidak untuk hari ini. Nak tahu siapakah saya untuk hari ini? Ha, sebelum tu macam biasa walaupun kita bukan dalam bilik darjah ni, ha, ini ialah studio saya lah kalau nak tahu. Ha, Giza, ini ialah studio Mahir. Ha, kita berada di dalam studio. Walaupun kita berada di dalam studio, kita kena sentiasa patuhi SOP yang telah ditetapkan seperti pakai pelitup muka, cuci tangan menggunakan air dan juga sabun. Jika tiada tak mengapa, boleh saja guna hand sanitizer. Ha, macam Mira buat ni, Mira buat sekarang. Mira sanitize tangan Mira dahulu sebelum sentuh apa-apa di dalam studio ini. Tapi kan, ada sesuatu lah yang buatkan Mira rasa macam sakit pula mata. Nampak tak dekat belakang ni? Ya Allah, silaunya lampu ni. Mira rasa Mira kena panggil ni uh, pengurus projek untuk betulkan balik lampu ni. Agak-agak siapa kita punya pengurus projek untuk hari ini? Kalau nak tahu siapakah beliau, jom kita saksikan profil ni. Silakan. Hai. bersama dengan projek manager untuk hari ini. Inilah dia Puan Rosni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apakah apa khabar Puan? Sihat? Eh, sangat hari ini. Ah, sihat. Hmm. Saya pun nampak Puan sangat. Mm, Saya ingat bergaya. Betul. Ya? Ah, <laughs> <Puan, laughs> uh, macam kita tahu lah walaupun kita di dalam studio oh, bukan kat yeah. di dalam bilik darjah, kita yeah. kena sentiasa patuhi kepada SOP Kampoian. Yeah. Macam sekarang kita jaga penjarakan sosial uh -huh. sekurang-kurangnya 1 meter, kita pakai pelitup muka uh -huh. dan juga kita kena sentiasa sanitize tangan kita kan puan? Ya yeah, ha, yeah, betul. Puan, kita sanitize okay. tangan kita dahulu sebelum kita mulakan kita punya sesi consultation hari ini. Ha silakan. Okey. Okay, kita dah. jaga kita eh? Betul. Kita uh -huh. jaga kita kita belum menang lagi walaupun vaksin dah sampai di Malaysia tapi ingat kita masih belum menang. Betul. Okey bila puan dah sedia tangan, bolehlah kita buka okay. pelitup muka. Okey, itu puan punya sampul pelitup muka. Boleh simpan kat dalam, ya. Okey, dah ya, puan? Ya, yeah, ya. Yeah. Alhamdulillah, barulah lah baru, nampak mukanya. Nampak muka. Manis, Puan Rusni. <laughs> Sama-sama, Puan. Ha. Nah. Saya nak bagi tahu mereka di rumah lah kalau mereka tak tahu lagi yang kita ni sebenarnya ada buat perjumpaan sebelum yeah, ni. Ya betul. Kan? Dua minggu lepas ah kan? uh, uh, dua yeah. minggu lepas kita ada berbincang tentang projek lampu. Ya yeah, betul. Ah uh, dari ni saya tanya lah puan kenapa lampu kat studio saya hari ni terang sangat? Uh, yelah, sakit mata saya. Yelah. Uh, kita hmm. dah jumpa minggu lepas kan? Hmm. Uh, selepas saya jumpa puan Ha, kita panggil puan Mira lah kan. Yulah. Boleh puan Mira boleh tapi disclaimer saya belum berkahwin. Ha ya, <laughs> dulu tak ada tak ada masalah kita okay. tetap ikut protokol okay. kan. Okey. Selepas saya jumpa dengan puan Mira pada minggu lepas, okey kita pun telah pun Ah ha, kita pun dah telah balik ke ke pejabat. Uh -huh. ha, saya pun telah ha, kita memang pasukan saya terus datang balik ke studio inilah kita kena kita buat kita terpaksa temu ramah dengan pelanggan pelanggan kita nak uh -huh. cari apa sebenarnya yang jadi daripada lampu ni. Uh. apa sebenarnya masalahnya kan puan? Ha, saya dah temu ramah 20 orang. Oi 20 orang. Ha, Semua artis-artis lah, yang ada kat sini saya dah temu ramah kemudian balik ke studio kita balik ya. Eh. Mhm. Uh -huh. Kita pun membuat kita buat apa borang analisis apa hmm. kita buat borang kajian keperluan pelanggan. Hmm. Jadi saya pun dah isi ya, borang keperluan kajian pelanggan ni. Tak lihat daripada 20 orang yang isi tu apa masalah sebenarnya? Hmm. Apa masalahnya ha. Puan sebenarnya. Jadi saya dah memanglah kita kena isi satu persatu. Kemudian hmm. daripada 20 borang tu kita buat rumusan masalah yang berlaku pada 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 keadaan sebenar ni ialah lampu ni terlalu terang Betul. kemudian silau mm -mm. ha bila bila bekerja pekerja-pekerja kata memang sangat silau susah nak fokus ya ha. jadi susah, ha, susah nak fokus jadi lepas tu saya pun ha, bersama kumpulan kerja nak bagi kuat lagi kita nak cari apa masalah ni mm -hmm. so, sebagai pengukuhan, ya kita pun buat model fungsi buat model fungsi ha. tadi sekejap tadi di skrin anda itu antara borang orang kata borang soal selidik lah. ya borang ha. yang kami isi kemudian kita buat kita buat model fungsi. Model fungsi ni maksudnya kita cari masalah ni datang daripada mana. Mm -hmm. Kalau lampu meja yang asal ni mm -hmm. kita lihat tapaknya ke batang dia ke ataupun bahagian keseluruhan dia mana-mana bahagianlah sebab kita ada komponen, kita mm -hmm. ada sistem kemudian kita ada produk. Jadi okay. masalahnya yang berlaku sekarang pada model fungsi tu mengatakan bahawa memang masalahnya adalah pada Ah Cahayanya tu. silau ya. terlalu silau. Cahayanya terlalu silau. Okey, jadi macam mana ni puan? Macam mana kita nak selesaikan permasalahan kita ni? Saya pun dalam studio ni sakitlah mata saya tengok silau ah, sangat ya, lampu Betul. Kan? Jadi, jadi macam mana solusinya ah, puan? Ya, jadi kami sebenarnya saya kumpulan kerja saya telah pun menjalankan uh, proses kerja hampir 50 hampir 50% ya. Uh -huh. Jadi kita pun dah Ah kami dah mengisi borang brief ha kami dah buat brief jadi brief tu maksudnya apa produk ini apa apa masalah yang datang daripada apa lampu ini kemudian kami juga telah pun apa mencari apakah konsep bukankah puan puan mira dah dah maklumkan konsepnya adalah kekisi ya oh yeah. ya itu dia puan dekat skrin kita borang oh, yeah. projek brief ha itu mm, antara fungsi okay. projek kita jadi, dan gambarannya konsep dia. konsepnya kekisi kemudian mm. saya masuk kan juga elemen eh? sebab kita nak kuatkan ah uh, nak kuatkan idienya jadi saya letakkan uh, beberapa elemen kemudian kita letakkan prinsip uh, okey untuk menguatkan konsep petisi tadi itulah hmm, okey okay, okay. seterusnya so, kami kumpulan kerja pun bersama-sama kita kita dah dah pun buat satu kumpulan kita buat jadual kerja kita buat jadual kerja maksudnya uh, produk ini kalau kami hasilkan nanti kami boleh siapkan dalam masa dua minggu Dua minggu ah, okey cantik jadi, cantik uh, uh, puan jadi semuanya dalam ha. kita akan buat dalam 100 unit ikut yang puan Mira naklah. Okey hmm. dalam 2 minggu dan kosnya tak mahal tak mahal eh. Berapa tu? Dalam RM100 je. RM100 untuk 20 unit lampu. Eh, tak, satu ni memang Satu terkejut ha. saya kalau <laughs> ni ha. Betul-betul tak, tak, tak. <laughs> memang memang satu unit buat apa cuma RM100. Okey. Ha, jadi seterusnya puan eh uh -huh. kita kita dah ada idea ni sekarang. Jadi sekarang saya nak tunjukkanlah kita dah buat lakaran ni. Okey. Ha saya dah Beri tiga lakaran. Okay. Lakaran satu, dua dan tiga. Okey, Okey di sini lah untuk saya pilih kan. Untuk saya okay, gantikan yeah, saya punya yeah, lampu yeah, ni. Okey. Ah, ha, ini ada lakaran ya. Eh. Mm -hmm. Lakaran satu, lakaran dua dan lakaran tiga. Tiga-tiga ni memang konsep yang sama. Macam yang Puan Mira nak. Okey, konsep ha. ni sama iaitu ketiga-tiganya mempunyai konsep yeah, kekisi. Konsep kekisi. Hmm. Jadi Puan Mira boleh teliti lah. Ha, jadi cari ya. Eh mana hmm. yang mana satu ah, design ataupun aa, re, apa lakaran yang puan nak kami jadikan produk tu Okay. Lah. Kalau Ay. saya tengok untuk ketiga-tiganya masing-masing ada keistimewaan tersendiri Ay. sangat cantik ada warnanya Ay. yang menyela yang Ay. ini sekali imbas saya tengok dah macam bentuk transform, transformers. lah Ay. <laughs> Ay. kalau saya kalau yang berkenan di hati saya saya yang itu tapi oh. tapi saya nak tahu juga pada pandangan puan Rusni sebagai Ay. project Ay. manager Ay. antara ketiga-tiga ni mana sebenarnya yang lebih sesuai untuk saya kalau hmm. ikutlah cara kedudukan studio puan Mira ni ya. dengan latar belakang ni cerminnya keseluruhannya cermin kemudian apa biasan daripada cahaya luar pun dah banyak saya rasa eloklah ni lakaran yang ketiga oh lakaran yang ketiga ha. oh cantik jugalah lakaran ketiga ada ya. elemen kayu we eh, puan Rusni ya ya memang apa kita menggunakan bahan kayu uh -huh. kayu getah kayu getah ya, ya. okey boleh tak saya nak minta puan Rosni untuk terangkan dengan lebih mendalam tentang elemen untuk lakaran ketiga ni Okey, ah eh. a uh, konsepnya samalah kita menggunakan konsep kekisi Puan Mira eh yeah. kemudian untuk menguatkan konsep tu saya memilih beberapa elemen menggunakan elemen garisan lihat eh bentuk-bentuk kekisi tu maksudnya orang kata apa yang menegak tu eh bahagian-bahagian uh, kayu yang menegak tu itu adalah elemen garisan maksudnya yeah. bila elemen garisan digunakan dia dia macam ilusi kita tu lebih kita nampak dia menegak macam tu memang lebih menariklah. Kemudian saya pilih elemen ruang, tempat meletakkan lampu, nampak eh? untuk lampu tu. Kemudian elemen rupa. Untuk rupa ni saya pilih bentuk geometri, bulat, dua bulat pada bahagian tengah dan bentuk empat segi bujur pada setiap bahagian kekisi tersebut. kemudian bentuk ah bentuk lah. Nampak eh ya? bentuk dia mm -hmm. bentuk silinder dan warnanya warna asal daripada kayu getah tu. Oh hmm. jadi tadi warna campuran warna lain memang warna asal. Ya, warna asal kayu getah ni. Okey okay. kemudian prinsip pula, saya pilih keseimbangan nampak eh ya? walaupun objeknya dia macam tak simetri, ha, tapi bila kita letak dia memang sangat seimbang lah, ha, cantik jadi atas meja kan. Kemudian kepelbagaian maksud saya saya gabungkan beberapa elemen dan semua sekali menjadi satu kesatuan. Antara elemennya adalah uh, daripada kayu getah tadi tu. Yeah? Saya nak tanya kepada puan Rusni, kenapa pemilihan kayu getah? Kenapa bukan kayu dari pokok-pokok lain? Yeah. Kenapa pokok kayu getah? Kita ni kan di Malaysia ni, uh -huh. siapa lagi yang nak nak menyokong industri tempatan kan? Betul. Ha, kita mestilah sokong hasil buatan daripada mm -hmm. negara kita sendiri betul. lah. Betul, sebab negara kita pun kaya dengan pelbagai jenis hasil-hasil bumi kan. Yeah, Pukul yeah, yeah, antara yeah, betul. salah satunya. Okey, baik. Setelah saya dengar uh, penerangan daripada Puan Rusni yeah. yang lebih pakar tentang uh -huh. dalam bidang ni, saya rasa saya nak pilih lakaran yang ketiga yeah. untuk jadikan model untuk saya. Memang pemilihan yang uh, baik. Untuk letak dalam okay. studio saya dan saya pun suka dengan elemen kayu yang natural tu. Yeah. Saya suka. Uh, saya rasa saya pilih inilah pun. Yeah. Okay. Uh, yang inilah, Puan. Ya, okey. Bagus pemilihan yang Dua minggu, eh, Janji dua minggu siap? Ya, yeah. dua minggu kita <laughs> akan boleh buat. Dua okay. minggu siap. Okey, uh -huh. Puan. Kita berhenti berhenti seketika, Puan. Yeah. Lepas ini dengannya, Puan nak cerita dan nak kongsi lebih banyak lagi perkongsian tentang lakaran yang ketiga ni kita kembali selepas ini kembali kita di Mahir di Direct TV KPM. Tadi sebelum kita berhenti berehat, saya dengan Puan Rusni ada bercerita tentang nak menghasilkan model lampu meja dan saya pilih lakaran untuk membuat lakaran yang ketiga kan Puan Rusni? Ya, Okey, dan sekarang ni di studio Puan Rusni bukan hanya ada kita berdua tetapi ada berempat kita hari ini. Yeah, yeah. uh, mungkin Puan Rusni boleh perkenalkan seorang demi seorang. Siapakah gerangannya? Okey, baik. Uh, untuk hari ini saya bawa dua orang pekerja saya uh -huh. uh, untuk bersama-sama menjayakan projek inilah. Yeah. Jadi saya perkenalkan uh, di sebelah saya ni Puan Hasliza. Uh -huh. okay. kemudian Puan Maizatul. Jadi okay. ini pekerja mahir saya lah ni Oh pekerja mahir hmm. Sesuai lah dengan studio kita hmm. Kita punya set kita hanya pun set mahir juga yeah, okay. yeah, yeah. Kepada Puan Hasliza dan juga Puan Maizatul Selamat datang ke studio mahir Tapi macam biasa Kita kena ikuti SOP yang telah ditetapkan Seperti pakai pelitup muka Macam uh, Puan pakai sekarang ni kan Dan sanitize tangan Jadi minta untuk uh, buka pelitup muka Simpan di dalam sampul yang telah diberikan Dan kemudian sanitize tangan Yang macam mana saya dan Puan Rusni Dah buat tadi tu kan oh, yeah. Biasalah waktu-waktu macam ni kan puan. ha, yeah, kita kena sentiasa lah berjaga-jaga. Kita jaga kita. Betul, kita hmm. jaga kita. Okey, sentiasa tangannya. Okey, silakan puan Mazatul. Okey, boleh bawa yeah, hand sanitizer tu di sini. Okey, terima kasih. Dan macam biasa, bila kita dah berempat ni kita kena sentiasa jaga jarak sekurang-kurangnya satu meter. Macam saya dengan Puan Rusni, jauh oh, dah jauh ni. Jauh tu, ha, betul-betul. Okey, dan untuk hmm. <laughs> segmen yang kedua ni apa pula Puan Rusni? Untuk Puan Rusni, kongsikan pada saya dan juga mereka di rumah. Okey, sekarang ni kita dah dah tahu lakaran yang dipilih oleh oleh Puan Mira. Eh. Uh -huh. Jadi kita nak hasilkanlah mock-up tu. Ha, kita okay, nak hasilkan, hasilkan mokap, nak tengok dulu supaya Puan Mira boleh nampak bentuk dia macam mana sebenarnya. Ya? Okay. Jadi sekarang kita persilahkanlah pekerja mahir saya ini meneruskan proses seterusnya. Okey Puan Hasliza. Silakan dan Puan Hasliza hari ini akan tunjukkan apa tu? demo apa tu? Okey, hmm. uh, hari ini baik. Hari ini uh, saya akan tunjukkan cara untuk membina mokap uh -huh. dan juga membuat pendawaian litar mudah. Okay. Ataupun kita ringkas. Hmm. Yeah, yeah. Tapi sebelum itu, saya perkenalkan dulu alatan yang kita akan gunakan untuk membuka. Okey. Ha. Di mana okay. alatnya? Ha. Silakan. Ha. Kalau kita perhatikan... Uhum. Di sini ada beberapa peralatan okay. dan juga bahan yang kita akan gunakan untuk menghasilkan mokap. Okey, Puan Mai, jom kita mulakan. Okey, mari kita mulakan. Tapi sebelum tu, sebagai langkah keselamatan, kami sebagai pekerja mahir perlu memakai sarung hmm, tangan. Lah. Memang. <laughs> okay. Nak lindungi tangan kita ni kan. Hmm. Okay. Takut cedera pula nanti ya, kan dengan buat-buat tu. Okey. Okay. Kena pakai sarung tangan dah dahulu. Ini memang antara syaratnya lah untuk pakai sarung tangan oh, sebelum mulakan. Ini faktor keselamatan memang eh okay. amalan baik dalam dalam studio ke mm -hmm. dalam bengkel ke dalam kilang ha memang macam okay, okay, kita terpaksa ikut. Okey, okay. saya dah ready. Mhm. Mm uh, okey um uh, bagi membina mock-up mm -hmm. uh, kita perlu lihat dahulu pada lakaran. Mm -hmm. uh, lakaran yang Puan Mira uh, dah um, pilih okay. tadi adalah lakaran yang ketiga ini. Yeah. Okay, kalau kita tengok di pada lakaran di ada dua bentuk uh, sfera dua bentuk bulatan yeah. iaitu di sebagai penutup dan juga sebagai tapak okay. kemudian oh. kerana menggunakan konsep kekisi tadi uh -huh. okay, kita menggunakan bilah-bilah dan bilah-bilah itu terdiri daripada 32 bilah dan ukuran dia bermula daripada 25 250 mm sehinggalah 405 mm Oh, jadi maksudnya puan Mazatul, uh, ukuran tu makin meninggi lah. Yeah, makin meninggi sebab kita nak dapatkan curve tadi, okay, okay lengkungan tadi. Okey, baik silakan. Bagaimana okay. tu? Cara pembuatan lengkungan okay. tu? Cara pembuatan, okay, uh, setelah kita mengukur tadi, kita uh -huh. dah dapat ukuran. Langkah kedua adalah kita perlu memindahkan ukuran ke atas uh, bahan lah, okay. okay. Kalau bahan yang kita gunakan di sini adalah mounting board. Yang tu buat dan ini adalah alatan saya lah. Okay. Uh, saya perlu mengukur uh, dan memindahkan. Tadi kita dah ketahui bahawa bulatan itu berdiameter uh, 120 mm. mm. mm -hmm. Jadi, jejaringnya adalah 60 mm. Jadi, langkahnya kita perlu mengukur okay. terlebih dahulu. Okey, Puan mai boleh permui ke tengah sikit. Okey, ah, nampak. Supaya mereka kat rumah yelah, nampak. nanti kat rumah tak nampak pula kan. Okey, okay, ini 60 mm. Okey. Mm -hmm. okay, ini 60 mm sebagai jejari. Okey, kemudian kita buat lakaran di sini. Okey. Okey, buat lakaran. Okey, ini uh, adalah proses memindahkan ukuran. Okey. Okey, kemudian Jejari uh, 60. Kita dah dapat bulatan. Okay. Kemudian kita nak buat lakaran untuk bilah. Sebanyak 32 bilah tadi, kita bermula dengan 250 milimeter. Okay. 32 bilah ya, eh, uh, Puan Mai? Ya, 32 bilah. Banyak ha, kan? Banyak. Hmm. Mana pensel saya? Satu lagi tadi. Ada pensel. Tapi sebelum tu Dah mungkin nampil. ada yang kurang jelas tentang konsep kekisi. Apa tu sebenarnya kekisi itu? Mungkin puan Rusni boleh terangkan? Ya, kekisi ni kalau hmm. kita lihat kita balik kampung selalulah kalau kat rumah-rumah Melayu lama tu hmm. eh Mira, dia ada macam lubang angin. Ah, ha, orang kampung senanglah cakap lubang angin je. Hmm. Jadi kalau kekisi ni udara daripada luar Mira dia masuk ke dalam. Jadi hmm. rumah kita tu sejuk. Wah. Jadi hmm. kalau kita applykan konsep itu pada lampu meja kita, apa yeah. orang kata manfaatnya kepada lampu tu? Lampu tu tak panas lah ya begitu? Eh, dia bukan macam tu. Bukan oh, macam ha, mana kita ha. sekarang? Yang asalnya Aha. kalau kekisi ini udara masuk ke dalam uh -huh. rumah, rumah sejuk. Uh -huh. Tapi kita cuma ambil reka bentuk kekisi itu. Sekarang ni kis kita sekarang udara apa cahaya tu yang akan keluar. Oh, ha kita tak nak itu, cahaya okay. yang terlalu terang tadi ni. Kita nak cahaya yang kata yang keluar tu hanya dalam dalam satu produk tu hanya 80% saja. Okey, jadi taklah ha. sakit mata silau kan. Ya, kah? tak akan silau lagi. Okey. Oh, itu okay. rupanya kekisi. Ha, Okey, okay. ha, ini saya ha. buat lakaran bilahlah. Okey. Mm -hmm. Kita bermula daripada 25 mm -hmm. dan seterusnya seterusnya sehinggalah 405 mm. Okey, okay. baik. Daripada 25 sehingga yeah. 400? 250 mm 250 sehingga 405 mm. Okay, meter. Dan baik. dia setiap kenaikan tu adalah 5 mm. Hmm, Okey, faham. Okay. Puan Mira, uh -huh. sementara apa pekerja saya, Puan Mai menghasilkan dia buat ukuran-ukuran tadi, eloklah. Puan Hasriza tunjukkan bagaimana kita nak menyiapkan pula litar elektrik ringkas. Eh? Okey, silakan Puan Hasriza. Ya? Okey, okay. jadi silakan Puan. Uh, di hadapan saya ni ada bahan dan juga peralatan. Okey, saya tunjukkan satu-satulah. Eh. Okey, uh, di sini ini adalah alatan yang kita akan gunakan iaitu penjala wayar namanya. Okey, ini adalah pena ujian. Uh -huh. Okey, dan ini adalah kata uh, ataupun pisau pemotong dan ini adalah pemutar skru Philips. Manakala okay. untuk uh, bahan yang kita akan gunakan... Kita akan menggunakan pemegang mentol. Baik. Kemudian uh, mentol dan plug tiga pin. Okey, ah, ini adalah penyambung wayar ataupun wayar penyambung dan ini adalah swiss. Ah, okey, ini adalah swiss eh. Okey, hmm. seterusnya saya akan tunjukkanlah langkah untuk kita uh, membuat penyambungan litar mudah. Pertama sekali kita akan uh, ambil wayar ni wayar penyambung saya letak dalam bilah tak bergerak ya. Okey wayar penyambung ini uh -huh. uh, yang pertama sekali kita akan uh, pasang pada plug 3 pin. Okey. Okey kalau kita perhatikan di sini uh -huh. ada dua tamatan dua uh, wayar eh. Uh -huh. Okey. Wayar yang pertama ini yang kita nampak ada jalur berwarna biru. Okey jalur okay. berwarna biru ini adalah wayar neutral. Ha uh, kita dah tanda dia sebagai wire neutral dan yang ini yang tidak ada apa-apa tanda kita akan anggap dia sebagai ah apa tu wire hidup ah tu wire, hidup. So, wire okay. neutral okay. dan juga wire hidup. Mm -hmm. Jadi kita akan mulakan pemasangan saya simpan okay. di sini dulu. Okey. Kita buka skru lah. Okey. Ha. Okey okay. ni buka skru dulu ya. Buka ya, skru buka kemudian skru. masukkan hmm. wire dalam skru. Ya. Okey okay. dan kalau di, uh, kita lihat di sini, hmm. Uh -huh. Kalau nampak okey. Ini ada tamatan ya. Tamatan ada tiga tamatan tetapi untuk uh, peng, apa apa untuk penyambungan, penyambungan litar ringkas pada hari ini saya hanya akan menggunakan dua sahaja iaitu wayar hidup dan juga bye neutral. ah ha. okey okay. jom kita mulakan okey jadi Lampak yang ini Puan kita kena ha, kita ha, Puan kena Puan yeah. buang okey okay. buang penebat dengan menggunakan a uh, penjalar okey kena potong sikit ya yeah. okay. kita jalur, kita buang penebatnya ha uh, kemudian kita nampak kan uh -huh. yang ini. okey untuk memudahkan kita masukkan ke dalam uh, tamatan, kita kena Pintal lah sikit. Hmm, kan nampak pintar, macam ya? berserabut kan. Pintal. Ha. Nampak macam raya eh. Pintal-pintal <laughs> eh. <laughs> <laughs> lagi kita lagi pun dah nak, dah nak raya, dan, dan nak raya ya. dah. Kita ha. nak puasa ha. dah. Puan Aziza, saya nak tanya. Waya memang hanya ada dua sahaja ke? Neutral dan juga waya ha. hidup? Ataupun ada banyak ha? lagi sebenarnya? Okay, kalau diperhatikan uh, pada pelak tiga pin ni mm -hmm. ada tiga tamatan kan? Mm -hmm. ha. Uh, cuma yang kita akan guna ialah dua. Satu lagi ialah tambatan bumi. Tambatan Tapi untuk bumi. tambatan bumi kita tak gunalah untuk yang a uh, penyambungan litar pada hari ini. Okey, uh, okay. faham. So, jadi faham. saya tunjukkan. Okey. Uh, untuk uh, pemasangan ni okey yang ini neutral eh. Uh -huh. Okey. Di sini uh, neutral ni ada di sini. kemudian yang dekat dengan fuse ini adalah wayar hidup. Okey. Jadi kita akan masukkanlah. Jadi proses ni agak ni sikitlah agak orang kata susah sikit sebab kita kena uh, buka skru dulu. Ni ada skru. Ha tak hmm. apa susah pun kita hmm. kita hmm. boleh eh. Hmm. Kita berhati-hati hmm. boleh Ketik juga ni, siap. Hmm. Sebenarnya biasa buat. Hmm. Hmm. Tapi bila dah banyak-banyak kan? Ha hmm. hmm. okey kita masukkan. Kemudian nampak kan kita dah masukkan kemudian kita ketatkan balik. Okey. Hmm. Okey. Oh ini kalau guna uh, plug tiga kaki. Tiga pin. Eh, tiga pin. Ah, tiga kaki pula. Yeah, yeah. Tiga kaki pun <laughs> boleh lah ya. Tiga yeah, pin. Lah. Juga, <laughs> uh, Saya nak tanya, kalau lampu meja, ada ke kalau kita guna plug dua pin? Ada. Kalau kita guna uh. plug dua pin ni, kalau dua, pin ni biasanya tak ada fuse. Oh. Ha, nanti kalau apa-apa berlaku, tak selamat pula kita. Mm -mm. Ha -ha, kan? Sebab okay. tidak ada penyambungan pada wayar bumi. Okey, hmm. faham. Hmm. Jadi lebih selamatlah kalau kita apa-apa hal berlaku pun. Eh. Mm -mm. Ha, lampu kita, produk kita pun tak rosak eh. Okey. Okay. Ha, tadi saya dah ha. masukkan pada uh, wire neutral. Sekarang pada wire ini. lah. Pada wayar hidup lah. Memang memanglah dia uh, yeah. kena ambil masa sedikit lah untuk saya okay, Ha, okay. Silakan Puan Hasriza ambil masa ha. untuk okay. pasal okay. itu. Sementara itu kita ni. tengok Puan Maizatul tengah memotong kadbordnya. Yeah. Ha, saya ada nampak tu ada lekuk-lekuk tu. Itu untuk apa pula Puan Maizatul dekat yeah. uh, bulatan tu? Okey, bulatan ni. Mm -hmm. okay. <coughs> ini yang saya dah buat. Okey. Uh, ini tadi bulatan ni uh, di bahagian tapak. Baik. Okey, kita ada yang tadi Mira kata poin Mira kata ada lekuk-lekuk kan? Jadi uh -huh. okay, sebab nanti kita nak masukkan bilah-bilah ni. Oh, masuk ah, dalam tu. Ah, okay. kita nak masukkan. Okey, ini bahagian tapak dan ini bahagian penutup di atas lah. Hmm. Okey, nanti kita akan masukkan lah. Okey. Jadi ukurannya uh. kena samalah untuk atas yeah, dan bawah. Ya, ukuran kena sama. Kalau okay. tak nanti tak tak apa tak selari pula kan. Uh. Uh. Dan ukuran untuk setiap potongan tu berapa? Okay, yang ini bulatan ini kita bagi uh -huh. kepada 32 uh, potongan sebab kita nak masukkan 32 bilah. Okey. Uh, yang ini. Okey. Dan dia masuk dekat sini uh, 150 mm. 150 mm. Okey. Okey. Pemotongan dia kena tepat eh puan puan Mira. Oh tak salah. ya, apa ya. semua pun kita kena tepat. Kalau uh -huh. kita buat pemotongan uh, yang apa adalah terlarilah beberapa mm uh -huh. nanti mockup kita mesti tak stabil. Betul. Uh -huh. jadi uh -huh. memang okay. perlu berhati-hatilah memang betul-betul mahir. Uh, jadi tak salah lah saya pilih company ni uh -huh. untuk Terima saya. Terima kasih. Uh, oh saya buat saya punya lampu meja uh -huh. kerana mereka sangat betul-betul dedikasi satu dan betul-betul uh, ukuran tu betul-betul G2 orang kata. Ah, nampaknya dia nak siap ke Puan Hasliza. Ah, Okey, saya tunjukkan tadi eh. yeah. Kita dah pasang plat 3 pin eh. Dah uh -huh. uh -huh. uh, dah siap dipasang. Kemudian kita akan uh, buat penyambungan pada switch. Okey, ini adalah switch. Uh -huh. Okey. Dan uh, pada tadi kan uh, saya dah tunjukkan uh, pada pada uh, penyambungan wayar ni. Uh -huh. Kita dah tandakan yang ini adalah uh, apa tu wire natural uh -huh. dan ini adalah wayang hidup. Jadi uh -huh. sekarang ni kita akan sambung pada Swiss. Kita gunakan kita akan gunakan wayang hidup. Baik. Okey, dan untuk wayang hidup, uh, tadi kan bersambung, so saya dah uh, apa gunakan penjalu uh, penjalar wayang untuk potong bahagian ni dan kita akan sambung pada bahagian Swiss. Okey, okay. seperti juga tadi, uh, dia memang kena main pintal-pintal lah ni. Okey, pintal-pintal <laughs> kan. Lepas tu uh, lipat sikit, kita nak masukkan ke dalam a uh, Swiss supaya kalau kita pintal ni dia akan lebih mudahlah. Nampak lebih kemas kan? Okey. Okay. Okay. Switch ni, ha, kita kena buka lah skru dia. Okey, tanggalkan skru. Okey. Okay. Ha, uh, dan masukkan wayar dalam. Ya, betul. Switch. Uh, ha, okay. pun dah tahu nak pasang, <laughs> eh. lepas ni yeah. buat sendirilah ya. Yelah. Ha, uh, yang penting bukan tiga kaki, <laughs> tapi tiga pin. Okay. Ha, yeah. uh, lepas tu saya akan sambunglah. Okay. Uh, proses ni macam juga proses okay. tadi ya. Okey, baik. Okay. Ha, Selepas saya terlupa ya. ya. Okey, pada Swiss ni dia ada satu bahagian, uh -huh. bahagian tandaan uh, dia ada huruf Y di sini. dan satu uh -huh. lagi kosong lah. Jadi kita akan sambung yang berhuruf Y itu ber terus kepada wire yang kita akan sambung pada mentol. Uh -huh. ha, itu tandaan dia lah uh, sebagai satu rujukan untuk kita memasang pada uh, Swiss ni. Okey, saya nak tanya puan Hasliza, kenapa kita pasang menggunakan wire hidup dan bukan wire natural? wayar hidup kan kita pasang uh, wayu tu. Hidup. Uh -huh. Untuk penyambungan uh, apa tu? Okey, untuk wayar hidup uh -huh. tadi eh untuk uh -huh. membolehkan arus mengalir. Lah. Oh supaya arus uh -huh. mengalir. Uh -huh. Okey. Okey. So kita sambung. Uh -huh. Seperti juga tadi. Okey. Uh, kita kena bukalah ataupun longgarkan kru. Uh -huh. Okey. Dan kita sambung. Uh, ini bahagian yang kita akan sambung kepada Uh, mentor ataupun penyambung pemegang uh, pemegang -huh. mentor dan kita akan sambung di sini masukkan di sini yang kawasan yang kita dah potong dan kita pintal tadi eh okey uh, okay. okay, baik. Sementara Puan Hasiza dan juga Puan Maizatul sedang menyiapkan mokran. Eh mokran pula. Apa ni? Mokap. Mokran tu selalu saya buat mokran. Mokap. sampai sampai tu kita berhenti berhenti seketika. Kita kembali selepas ini. Muzik Baik, kembali kita di Maher di Didik TV KPM dan di studio masih lagi bersama dengan P Mira Puan Rusni, yeah. Puan Hasiza dan juga Puan Mai. Tadi sebelum kita berhenti berehat kan, Puan Hasiza dan juga Puan Mai ada tunjukkan mock up bagaimana nak menghasilkan mock up dan yeah. ini adalah hasilnya. Ah inilah tadi yang Puan Mai potong-potong tadi yeah. tu. Ah ha, bila dengan itulah. bulatan tadi. Ah dan ha. mentor tu adalah hasil daripada Puan Hasiza yeah. tadi potong yeah. wayar. Ha. Okay, ah kita ha. test. Rawalah hey. dah Macam menyala. Betul. So macam mana Puan Mira? Saya suka. Uh, semua cantik, semua perfect. Dia punya measurement semua okey. Cuma Mira tertanya kenapa daun tu tak habis lagi? Kan memang itu sebenarnya. Sebab ada nampak ada daun sikit-sikit tu. Ha apa ha. ini Puan Mira? Ha. Sekarang tadi kita telah membuat mock up. Betul. Kita dah buat mock up. Uh -huh. Kemudian bila kita pasang aje lampu, uh -huh. mock up kita tadi dah berubah nama ya. Oh jadi ha, apa dah pula? Dah jadi model berfungsi. Model berfungsi. Ha. Okay. sekarang sekarang ni kita nak tukar lagi. Uh -huh. Kita nak tukar lagi jadi jadi arca berfungsi arca berfungsi apa sebenarnya arca berfungsi tu puan Rusni Silakan. okey dalam kalau dalam arca kita ada ada dua jenis arca ber, uh, arca estetik uh -huh. dan arca berfungsi uh -huh. tapi untuk ini sebab memang dah mock pun memang lampu jadi memang saya pilih uh, arca berfungsilah uh -huh. dalam arca ni ada ada empat kaedah untuk membina ya untuk pembinaan arca. Jadi saya pilih kaedah binaan. Uh -huh. Kemudian bentuknya pun ada banyak. Ada sembilan bentuk untuk menghasilkan arca. Salah satunya juga adalah uh, bentuk binaan. Jadi sekarang saya tak fikir pasal arca lain lah. Uh -huh. Saya cuma ambil arca binaan tu. Jadi saya serapkan dalam mokap dan model yang kami hasilkan. Okey, hmm. tadi puan Rusni ada bercerita tentang arca, ada uh, pelbagai jenis arca. Yeah, yeah, Mungkin yeah. puan Husziza ataupun puan Mai boleh kongsikan pada saya dan juga mereka di rumah, apakah jenis-jenis arca yang lain? Nama-nama yang lain ke? Ada nama-nama lain ke? Bentuk yang lain ke? Gitu dia, dia ada dua-dua je. Okay. Ha, ada dua je. Maksudnya arca estetik dan arca berfungsi. Oh, okay. ha. yang estetik tu bagaimana? estetik kita pamer aja dia memang oh. tak guna apa-apa ha, kita letak kat situ oh cantik mungkin dia dalam kadang-kadang hmm. banyak selalu bentuk abstrak lah hmm. Eh, jadi kita orang buat kemudian hanya letak di situ sebagai hiasan okey baik hmm. sebagai hiasan okey yeah. dan sekarang ni apa yang kita nak buat dengan hmm. arjan ni mungkin nak cerita pada saya belum, ke? belum belum jadi arca lagi oh, belum lagi oh, okey okay. bagaimana dia point sekarang kan? baru model berfungsi okay, silakan. jadi sekarang saya nak minta apa kumpulan kerja ni uh -huh. nak uh, tukar tukar jadi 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 arca berfungsi dengan meletakkan imej-imej lain uh -huh. jadi sekarang ni kalau produk ini kita menggunakan kayu getah eh ha? uh -huh. jadi untuk tambahan eh untuk tambahan arca kita menggunakan produk yang sama. Jadi saya ambil kayu getah juga, tapi bentuknya kalau tadi memanjang ya. untuk untuk produk ini. Jadi untuk untuk Tampalan arca tu kita menggunakan daun getah. Daun getah okey. Ah, jadi puan kita Hazza juga puan mai boleh mulakan dengan ah, mandi boleh. Ya yeah, okay. ah. Boleh bentukkan daun getah okay. kemudian kita tampal pada pada objek inilah. Okey, boleh. Okey. Untuk daun getah, kita akan buat mm -hmm. apa? Bentuk daun getahlah. Mm -hmm. Dia apa? Lakaran bebas dia. Kita nak lukis daun kan macam-macam bentuk daun. Betul. Jadi saya lukis mm. daun biasa jelah eh. ya. Yeah. Mm -hmm. Ah okey. Kalau boleh nampak kan. Uh -huh. ha, ini daun saya bujur sangat hari ini, Ha. Okey, ini bentuk daun yang saya lukis. Okey, kemudian apa yang kita nak buat nanti ialah kita potong saja dan kita akan tampal pada uh -huh. uh, mokap kita okay hmm, puan mira eh kalau apa arca ni dia bila kita menghasilkan suatu arca dia mesti menggunakan satu produk saja dia menggunakan satu bahan saja maaf ya jadi kalau yang ini kita guna kayu uh -huh. yang apa kita jadikan dia sebagai kerangka uh -huh. maksudnya um, mock up ataupun model kita yang asal tu kita kita namakan dia kerangka okay. kemudian kita temp kita tempek tampalan di atas dia dengan bentuk daun tu aa, sebagai menjadi me, satu arca yang lebih kreatiflah. Hmm, ha. Saya ada soalan kenapa hanya satu bahan sahaja tak boleh guna bahan binaan yang lain. Tapi memang biasa arca binaan macam tu sebab kita ada banyak arca mm -hmm. luakan kan. Mm. Ada arca, aa, acuan tapi bila kita pilih arca arca binaan ni dia memang memang lazim menggunakan satu satu bahan saja. Kalau yang ni kita guna kayu kayu, ada juga orang menggunakan simen, ada juga menggunakan kertas ada ada hmm. juga menggunakan orang kata bahan-bahan terbuang macam kotak-kotak dia susun susun jadi jadi arca ya? Betul. ataupun macam-macam plaster of paris ha hmm. selalu banyak sangat plaster of paris dia bentuk dia bentuk gajah ke bentuk apa hmm. tapi memang dia menggunakan satu saja bahan. Hmm. Saya so, ada hmm. nampak ada orang hmm. menggunakan tin tin minuman. Yeah. Mereka potong-potong tin yeah. tu dan jadikan sebuah arca yang cantik. Aa, Betul tak? Ha ha dia hmm. buat bentuk itu salah satu arca juga. Betul. Hmm. Okey. Okey okay. dan sekarang ni puan Hazan okay. juga puan hmm. Mai tengah potong daun. Hmm dapat. Okey, boleh ha. boleh boleh tampal sekarang eh sebab kita tak sabar nak tunjuk pada puan Mira macam mana rupa arca ni. Ha -ha. Ha -ha. Saya nak tempah berapa tadi? Ha, puan Rusli. Ha, 100. 100 nak tempah. Ha. ha. Lepas ni studio saya cantiklah. Banyak lampu-lampu. <laughs> studio <Okay>. mahir. Ya. Yeah. <laughs> Okey, okay. Okay, sekarang ha? ah yeah. proses menampal ni pun ambil masa juga. Hmm, lah. ya, ambil masa. Ya. Ha, yeah. yeah. Uh, Puan Rusni, bagaimana uh, cara arca binaan ditaksirkan? Hmm. Dia macam tadi lah, macam saya dah sebut. Hmm. Bila uh, satu arca ni dia kena ada kerangka. Hmm. Uh, kita ada kerangka dulu sebab nak bentukkan dia. Mestilah ada kerangka kan? Betul. Uh, hmm. Mungkin kita boleh menggunakan bahan lain macam-macam dawai. Kita bentukkan dulu, barulah kita letak uh, bahan yang di atasnya. Ha okay. hmm. ataupun ada setengah kebanyakan kebanyakan arca tak perlu pun kerangka. Hmm. Kita terus saja buat. Kalau kita pakai kertas ya. Eh, Kadang-kadang dia susun tengok mainan-mainan apa anak-anak eh mainan anak-anak hmm. kecil tu, dia dia buat bentuk rupa gajah apa semua dia susun je. Susun dengan kertas-kertas tu apa selit-selit-selit akhirnya jadilah gajah. Ha hmm. macam itulah. Dia bergantung pada kreativiti ah, seseorang yeah. tu. Ya. Yeah, betul. Okay. Dah siap ke daun kita? Sikit lagi? Sikit hmm, lagi. Hampir siap. siap. Okey, sekarang yeah. ni saya dah nampak dah bila bento tu dah menyala, yeah. saya nampak yeah. lah. Yeah. Ha, saya nampak lah cahaya keluar sama-sama yeah. macam tu Ah. Yeah. Lah. Yeah. Ha, adakah bagus sebenarnya? cahaya keluar sama-sama dan dia dia sebenarnya bukan bu, kita bukan nak buat lampu tidur eh tak tak mm -hmm. kita bukan buat lampu tidur kita mm -hmm. nak buat lampu di tempat kerja di studio puanlah mm -hmm. studio ni kan arkitek-arkitek uh, sedang bekerja mm -hmm. jadi arkitek ni biasalah dia tak nak dia tak nak lampu terang dia ganggu ganggu nak berkarya tu ha, betul ha. ke di dia luasannya ha. ha. betul lah ha. ha. amat lagi kita okay. kat luar eh ha. jadi kita nak tak nak tak nak gangguan tu mm -hmm. ha. gangguan tu memang Merencatkan karya. Betul. Ah, okay. Merencatkan karya hmm. kata yeah. Puan Rusni. Ya. Yeah. Okey. Dan kita susun da daun getah di sekelilingnya. Yeah. Kalau saya tak nak guna daun pun bolehlah. Kalau saya nak letak huruf ke apa boleh juga. Boleh, itu, boleh. Uh -huh. Okey. Ini sekadar okay. untuk orang kata uh, cantikkan lagi kita punya yeah, arca. Yeah, betul hmm. Lah. Jadi Puan boleh lihatlah. Hmm. Nampak, nampaknya arca kita dah, dah siap meh. Mm -hmm. Dah siap ya Puan Mai? Okey. Uh -huh. okay. ada, ada lagi Puan Hasliza? Sikit lagi no. dari lagi Puan Hasliza. Ya. Sikit lagi lah nak bagi cantik lagi. Mm. nak Bagi tambah menarik lagi. Uh, kalau boleh ha. letak di atas sikit. Okay. Bagi ada kesinambungan uh, apa daun tu ya. Mm. Saya nak tanya apakah perbezaan ini ialah arca? Apakah perbezaan arca dan juga uh, yang tadi yang Puan Has dan juga mokab, Puan Mai buat mock-up tu? Ha. Apakah perbezaan antara keduanya? Okey, kalau tadi mock-up, hmm. mock-up ni maksudnya model olok-olok. Main-main lah. Main-main, yeah, nak tunjuk ini ni, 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 olok-olok je kan. Hmm. Maksudnya memang kalau kita kata lampu, lampu tak menyala. Kalau kata kerusi, kerusi tak boleh duduk. Hmm. Uh, macam tu lah. Dia olok-olok. Okey, kemudian kalau kita kata model berfungsi, maksudnya dia tak guna al apa bahan yang sebenar pun, tapi bila kita pasang lampu macam ni dia dia memang dah menyala. Ha, hmm. jadi kita katakan dia sebagai model berfungsi. Okey. Ha. Kalau dia finish produk tu kita gelar dia apa pula? Kalau siap produklah. Oh, produklah. Ha, ha. ha okey. Ha, ha. jadi kita ni nak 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 tunjukkan pada pemirra, uh -huh. kalau dah setuju, uh -huh. kami akan segera balik ke kilang nak siapkan produklah. Okay. Ah, kita akan siap betul-betul menggunakan bahan yang sebenar. Yeah. Okey, dah siap ke Puan Mai? Okey, jalan-jalan. Kita punya daun ah, naik ke atas. Ya, silakan. Ah, ah, Okey. jalan -jala ni. Kalau boleh di setiap sudut tu kita nampak menarik sebab kita letak di atas meja kan hmm, betul okey okay. macam mana mira okey okey saya mira. suka cantik puas hati puas hati sangat cantik ada daun elemen daun nanti yeah. ini akan guna kayu pula kan ya yeah, yeah. memang kita kena guna bahan sebenar okey kalau daun tu guna apa pula guna kayu getah juga oh tapi berwarna hijau dijadikan dalam bentuk daun. Eh, tak macam mana? Kita semua satu warna. Okey. Ha memang ha, saya tak sabar nak tengok ha. macam mana sebenarnya saya punya finish produk ni. Ha, nanti Ye. dulu kita stay tune dulu yang kat rumah tu mesti nak tahu macam mana. Kita berhenti berehat seketika, kita kembali selepas ini. Hit tv kpm Baik kembali kita di Mahir di Didik TV KPM. Sekarang kita sudah berada di segmen yang terakhir. Bagi mereka yang baru tengok, masya-Allah, mak dah ketinggalan ni. Tapi tak apa, boleh saja tengok siaran ulangan ataupun boleh tengok kami semula di laman YouTube rasmi NTV7 Official Malaysia. Okey, Cikgu Rusni, kita pun dah berada di segmen yang terakhir dan ini adalah uh, arcanya. Hasil uh, hasilnya. okey, uh, Puan Rusni? Apa yang Puan Rusni boleh rumuskan daripada awal sehingga ke kini? Okey. Okay. Baik. Apa yang kita hasilkan sekarang eh daripada awal ialah apa project brief eh kita buat design brief. Jadi bila brief ni macam kita bermula dengan Puan Mira, saya datang jumpa Puan Mira, kemudian saya dapatkan masalahnya, balik isi borang kajian pelanggan, kemudian buat proses brief, siapkan lengkap, dapatkan kos, dapatkan jumlah berapa yang Puan Mira nak. Kemudian ah kita kita kira kosnya RM100 mm -hmm. ha, dan akhir sekali kita hasilkan lakaran. Jadi tiga lakaran. Tak semestinya tiga lakaran. Kadang-kadang kita boleh hasilkan lima bergantung kepada permintaan daripada klienlah. Klienlah. Okey, jadi kami menghasilkan tiga lakaran tadi. Jadi selepas tu kita kena tunjukkan mockup. Ah ha, mockup mm -hmm. ya supaya puan-puan pelanggan kita ni boleh dapat lihat bentuk dia barulah dia akan buat keputusan setuju atau tidak mm -hmm. nak memilih produk ini dan nak melanggan dengan kita lah macam tu ah, itu okay. dia punya rumusan ah, untuk yeah. prosesnya yeah. okey kalau puan has pula hmm okey sepanjang kita membina mokap mm -hmm. dan juga kita uh, menghasilkan liter ringkas tadi mm -hmm. uh, antara perkara yang pal perlu paling kita titik utamakan ataupun utamakan adalah langkah keselamatan nampak tangan saya kan ha ah, saya yes. memakai sarung tangan. Betul. Ha. Kalau untuk penyambungan litter ringkas, kita uh -huh. uh, sebenarnya semasa proses tu, kita pastikan tangan kita kering. Uh -huh. Ha, dan semasa kita memotong tadi untuk proses pembina mock-up, kita memotong uh, bahan, kita kan menggunakan uh, peralatan tajam seperti uh, seperti pisau, gunting dan sebagainya. Uh, jadi alatan tersebut berbahaya. Jadi sebagai langkah keselamatan, kita ah uh, pakailah sarung uh, tangan. Pakai sarung tangan. Tangan kena kering yeah, kan. Betul. Kalau saya nak buat sendiri dekat rumah boleh tak? Boleh. Oh, boleh. Oh, sangat uh, boleh. Uh, ah tiba-tiba nak buat sendiri. Yeah. <laughs> yeah. Tadi dah belajar kan? Uh. Dah belajar proses nak buat. Jadi lepas uh -huh. ni boleh balik buat sendiri. Mm, uh. Maksudnya sesiapa pun boleh buat sendiri dari dekat yeah, rumah betul. tapi kena ikut ah uh, macam kita yeah. ikut SOP sama lah juga dengan produk apa-apa yeah. produk pun ada mereka punya ah uh, piawaian tersendiri yeah, kan. Uh, standardnya tersendiri. Okey kalau sedikit daripada puan mazatul pula. Okey, uh, untuk proses pembinaan mokap, okey, uh, Pak uh -huh. kata Puan Mira tadi dia boleh buat sendiri di rumah. Boleh, siapa kata tak boleh, semua mesti boleh. Okey, tapi bukan uh, still Puan Mira still uh, tempah lagi kan, tak ada cancel order kan? Eh, tempah. Uh, Takut Tem kan bukan tak makeup bahaya kan. okay. <laughs> dah bayar berapa persen dah oh, ni? Yelah, betul tak confirm lah tu. Okey. Uh, Semasa so kita nak uh, proses pembinaan mock-up, Okey. Uh, kita ada empat M empat langkah yeah. M okey yang M yang pertama adalah apa dia? M apa dia kan pens ni? M <laughs> yang pertama, Mahir nah. ke Kemira? Nah. Mahir ke Kemira ke boleh. Okey <laughs> <Okay>. M pertama <laughs> adalah mengukur. Okey. Okay. Uh, daripada lakaran kita dah ada ukuran, uh, teruslah dekat sana. So hmm. selepas dah ukur kita M kedua adalah menanda. Okay. Macam hmm. yang saya buat tadi saya tanda ukuran, saya pindahkan ukuran kepada Uh, apa mounting board, uh -huh. okay, kita menggunakan mounting board. Okay, kemudian setelah menanda kita memotong. Kalau macam tengok saya uh, potong tadi saya menggunakan pisau, uh -huh. okay, pisau pemotong dan juga gunting. Uh -huh. okay, uh, kita kena berhati-hatilah, okay, yeah. semasa memotong tu proses memotong. Dan yang terakhir adalah uh, mencantum, mencantum uh -huh. untuk menjadi mock-up yang sempurna seperti yang ada di depan ni lah baik okay. itu sedikit daripada puan mai saya nak tanya sekarang ni ini adalah model yang lama yang dah sedia ada dalam studio saya yang lepas ni tak apalah saya tak nak guna dah kan <laughs> ah, tapi saya nak tanya puan rusni antara kedua-dua ni perbezaannya apakah kenapa ini menjadi orang kata ada kesalahan dekat uh, pembinaan yang ini itulah hmm. sebab tu masa awal lagi kita bila, bila kita dah buat temu ramah dengan pelanggan asal ya uh -huh. nah, jadi kita dah dapat masalahnya ialah cahaya terlalu terang itu saja. Terlalu terang. Okay. Kemudian silau. Jadi sebab itulah saya buat model fungsi. Hmm. Bila model fungsi kita lihat tapak pegang apa, uh, tapak uh, meja pegang tapak, tapak pegang bingkai, tapak mm -hmm. pegang batang. Mm -hmm. Kemudian itu proses model fungsi. Bila ada proses model fungsi itu, kita dapat analisis uh, analisis fungsi kita akan dapat kenal pasti masalah. Jadi masalahnya memang datang daripada daripada lampu tu. Daripada, daripada, daripada lampu cairalah. dan ha. dan penutup lampu tu. Itu yang menyebabkan hmm. dia silau. Sebab penutup lampu ni saya nampak ada juga lubang-lubang anginnya. Yelah ha. itu yang biasa itu menyebabkan dia silau. Okey. Yeah. Dan yang ini yang menyebabkan dia kurang silau kerana dia kita-kita buat macam uh, cahaya yang keluar hmm. daripada dia cuma 80%. Ah hmm. kita tak nak terlalu terang. Okey, okay, itu je. Walaupun kedua-duanya ada kekisinya juga. itu ada kekisinya. itu itu ada juga lubang-lubang dia kan. Ini ini lubangnya kekisilah. Ha ah. Okey. Okey, saya faham. Jadi ini dia punya kesalahanlah ni. Boleh uh -huh. dan ikut kita bawa keluar dari studio kita. <laughs> Guna yang itu je. Okey, uh, mungkin Puan ni boleh bagi uh, tips ataupun orang kata sedikit tekniklah kepada mereka yang di rumah ada kata mereka nak buat sendiri uh, arca ni. Silakan. Kalau di rumah nak buat sendiri mm -mm. tak susah kita cari saja. Uh, pertama sekali kena kena buat lakaran, okay? Lakaran. Pertama sekali kena buat lakaran. Mm -hmm. Lakaran biasanya mestilah buat dua tiga empat. Eh? Biasanya lazimnya tiga. Lepas tu dapat lakaran kita kena pilih lakaran yang terbaik. Dapat lakaran yang, terbarik, uh, yang terbaik itu mm -hmm. kita letak di situ barulah boleh kita membina mokap dan kita pilihlah kita nak guna bahan apa kita nak guna bahan apa sama ada kita nak guna kertas ke hmm. macam aultim board ni ataupun kita nak guna kotak-kotak bahan terpakai pun boleh kita nak guna kayu boleh kita nak guna straw board pun boleh apa saja bahan yang boleh kita kita bentuk kita boleh pegang kita boleh lenturkan dia hmm. nak buat bulat ke nak buat pak segi petak semua tak ada jadi aa, masalah tak ada masalah okey okay, yeah. macam-macam bahan tu yeah. punya yeah. ah, kita aa, boleh gunakan boleh kita guna daripada Puan Rus ni okey sedikit orang kata short and sweet sikit saja daripada puan has dan juga puan mai sedikit ha kepada mereka di rumah oh. Okay. Tak ah, Saya uh, jom kita membina mokap sendiri rumah ah. dan anda boleh berkreativiti menggunakan apa sahaja yang anda inginkan. Ya, yeah, itu daripada puan Has. Puan Mai silakan. Short and sweet. Okey, short and sweet. Okay. <laughs> uh, uh, sebenarnya kita kena fikir out of box. Mm -hmm. kena fikir luar kotaklah. lah. Eh. Mm -hmm. Kita sebenarnya uh, ini salah satu desain yang kami usulkan lah. Sebenarnya kita boleh buat banyak lagi desain. Kita tengok Uh, inspirasi daripada bahan-bahan uh, sekeliling kita yeah. uh, macam-macamlah selain uh, kita boleh uh, buat seperti di rumah. yang puan Rusni dah terangkan tadi kan okey yeah. itu dia daripada ketiga-tiga mereka yang sangat pakar dalam reka bentuk dan juga teknologi bagi pendidikan seni visual terima kasih saya ucapkan kepada puan Rusni puan Ahmad yeah. juga puan yeah. Mai terima kasih kerana bantu saya juga tak rugi tempah kat mereka jadi bolehlah kalau nak order dengan mereka bertiga ya yeah, yeah. okay. yeah. silakan silakan uh, <laughs> kepada anda di rumah macam biasa jangan lupa untuk saksikan mai esok di jam 2 petang untuk mata pelajaran yang berbeza dan guru pakar yang lain pula nak tahu siapa jumpa esok. Bye. Assalamualaikum.